Baik. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Melihat sebuah buku akademik yang penting dalam pembinaan negara Malaysia pada hari ini, saya ingin melihat sebuah buku yang bertajuk Kontrak Sosial Perlembagaan Persekutuan 1957, Pengikat Jati Diri Bangsa Malaysia Merdeka. Buku susunan Muhammad Rizal Yaakob dan Syam Rahayu E. Aziz. Buku ini sangat tebal, iaitu kira-kira hampir 1000 muka surat, 926 muka surat. Dokumen penting dalam penyataan tentang pembentukan negara Malaysia yang kita cintai pada hari ini. Bagaimana Malaysia terbentuk, itulah yang nak dibicarakan dalam buku ini, diterbitkan oleh ITBM, Institut Terjemahan Buku Malaysia Kuala Lumpur, terbitan 2014. Apa yang dibicarakan dalam buku ini? Ada beberapa tajuk. Tajuk yang dinukilkan dalam buku ini ialah pengenalannya, iaitu menjelaskan mengapa perlu buku ini perlu dibaca. Ya, memang buku ini perlu dibaca oleh warga Malaysia, oleh masyarakat Malaysia, supaya kita kenal jati diri kita, orang-orang Malaysia yang diikat dengan kontrak sosial. Dan kontrak sosial ini bukan perkara baru dalam pembentukan negara Malaysia. Kalau kita buka sejarah Melayu, sudah ada kontrak sosial di antara raja dan rakyat yang disebut sebagai wa'adat, antara Demang Lepar Daun dan Sangsa Purba. Itu kita boleh baca kemudianlah dalam buku sejarah Melayu. Dalam konteks buku ini tentang kontrak sosial itu, bagaimana kontrak sosial menjadi satu perkara penting dalam pembinaan jati diri bangsa Malaysia, warga Malaysia. Kerana Malaysia itu dibentuk oleh pelbagai bangsa, pelbagai ras, pelbagai agama. Apatah lagi, selepas Persekutuan Tanah Melayu, sudah adanya pembentukan Malaysia dengan kemasukan Singapura, Sabah dan Sarawak. Semakin luas, semakin banyak, semakin ramai rakyat daripada pelbagai bangsa, pelbagai budaya, pelbagai agama. Itu dari segi pengenalannya. Kemudian dari segi latar sosial politik, politik Malaysia juga sangat dinamik. Kerana Malaysia diduduki, dijajahi oleh Inggeris banyak dua kali. Kali pertama sebelum kedatangan Jepun, dan kali kedua selepas kekalahan Jepun. Di situlah kalau kita lihat berlakunya banyak perjanjian-perjanjian, dokumen-dokumen yang ditandatangani oleh raja-raja, sultan-sultan Melayu, hingga terbentuknya negara Malaysia. Kemudian dari segi perlembagaan Malayan Union, Malayan Union mendapat tentangan yang hebat daripada bangsa Melayu khususnya. Kemudian hingga terbentuknya parti-parti politik seperti Parti UMNO, hinggalah Malayan Union itu dibubarkan. Kemudian toleransi antara kaum. Dalam Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957, toleransi antara kaum ini kita lihat sangat penting. Hingga apabila ingin memperoleh kemerdekaan, tiga tokoh utama dalam parti politik yang sangat hebat ketika itu, iaitu UMNO, MCA dan MIC, adalah berlakunya rundingan demi rundingan dan akhirnya bersetuju dalam ikatan kontrak sosial hinggalah kepada kemerdekaan negara pada 31 Ogos 1957. Dan isu kerakyatan yang dibangkitkan dalam bab yang kelima, iaitu faktor-faktor yang membabitkan isu undang-undang kerakyatan. Enam perkara yang lebih penting lagi dalam pembinaan negara Malaysia ini ialah hak-hak keistimewaan orang-orang Melayu. Yang ini tidak boleh disentuh, tidak boleh dipertikaikan kerana perkara ini telah pun dimasukkan dalam perundang-undangan negara
dalam perkara 153. Banyak perkara tentang hak istimewa orang Melayu seperti agama Islam, bahasa Melayu, raja-raja Melayu. Dan benda perkara ini tidak boleh dibangkitkan dalam suasana amarah. Seluruh warga Malaysia perlu memahami konsep hak-hak keistimewaan orang-orang Melayu. Cuma barangkali perkara ini menjadi isu politik lah. Itu cerita lain. Dan yang ketujuh, darurat dan ancaman komunis. Yang kita faham, parti komunis bersenjata untuk menuntut kemerdekaan. Dan akhirnya, berlakulah banyak perkara, pembunuhan demi pembunuhan, kerosakan demi kerosakan. Sehingga akhirnya parti komunis Melayu dibubarkan. Dan timbul isu-isu yang terkemudian. Itu perkara lain yang dibincangkan dalam bab-bab lain. Dan yang ke-8, ke arah kemerdekaan. Dan penutup. Okay. Dalam yang menarik dalam buku ini ialah buku ini mencatatkan, memasukkan banyak dokumen yang boleh kita jadikan rujukan. Boleh jadikan rujukan seperti lampiran latar sosial politik, surat-surat daripada Kenal dari Singapura, telegram dari London, kemudian pernyataan Chinese community di Singapura, perjanjian persekutuan tanah Melayu 1948 dalam tulisan Jawi, keratan daripada surat-surat, keratan daripada majalah-majalah, dan juga rekod-rekod mesyuarat di bilik setiausaha negara, Church House, 2 November 1948, surat-surat sekret dan sebagainya lah. Kita boleh rujuk dalam buku ini untuk dijadikan panduan. Cuma apa yang perlu ditegaskan ialah, sebagai warga negara Malaysia, pertahankan kedaulatan negara kita, cintai negara kita, jagai hubungan antara kaum, antara agama, antara budaya. Kita diikat oleh kontrak sosial yang telah dipersetujui oleh datuk nenek kita dahulu. Jagailah sebaik-baiknya, ketepikan soal sentimen politik dan seumpamanya. Jadi untuk mendapat gambaran yang lebih tepat, bacalah buku ini. Tebal bukunya, agak mahal harganya. Berapa ringgit tu? RM160. Untuk, tapi buku ni saya beli, dia ada pasangannya, iaitu Perjanjian dan Dokumen Lama Malaysia. Dia ada pasangan, ya. Beli masa Pesta Buku Antarabangsa di Kuala Lumpur, dapat harga yang sangat murah. Jadi kita beli ini pasangan buku ni, saya cadangkan. Baca kedua-duanya, Perjanjian dan Dokumen Lama Malaysia. InsyaAllah kita akan cuba ulas kemudian buku ini. Jadi sekian. Selamat membaca. Malaysia membaca. Bangsa membaca. Bangsa berjaya. Assalamualaikum.